Hai, Assalamualaikum, selamat malam. Okay, so dalam video kali ni saya nak kongsikan dengan you guys tentang macam mana kita nak masukkan ikon Pinterest, ikon pin it tu dalam kita punya blog image. So kalau korang perasan, boleh nampak dekat dalam CA punya artikel. So ni adalah contoh artikel dan korang perasan tak, dekat gambar tu kita ada ikon P tu, ikon Pinterest. Okay, so benda tu nak kena buat sendiri. Dia bukan ada auto tau. Alright, so kenapa benda ni penting? Nampak tak? Perasan tak dekat atas tu dia ada satu tulisan kan? Tulisan tu sebenarnya adalah satu, kita panggil dia bot dalam Pinterest. So bot itu akan membantu untuk kita gain. Dia bukan bot tu sajalah, bot tu salah satu daripada option untuk kita gain more traffic daripada maybe outsiders, maybe daripada kita punya audience di Malaysia juga. Okay, so Pinterest ni sebagai salah satu cara untuk menaikkan ataupun meningkatkan kita punya traffic ke blog. Okay, so kita tunjuk contoh terus macam mana kalau kita dah save kita punya content ni ke dalam kita punya Pinterest. Okay, so kalau perasan dekat sini si ada share, ini before kita save. Dia tak refresh lagi tau. So selepas kita save and then dia refresh, dia automatic terus ada kat situ. So dia sangat membantulah kalau kita punya audience ataupun kita punya readers ni dia tak sempat nak baca terus, dia just save dulu dalam dia punya bot, and then bila dia free atau lapang, dia tahu yang dia dah save kita punya artikel tu. So dia boleh baca lah before dia tidur, bila-bila dia free lah. Alright, okay, so jom kita try tengok macam mana tutorial untuk kita set kita punya blog image tu ada pin it icon. Okay, so first boleh pergi dekat dashboard masing-masing. So ni dashboard untuk WordPress. So kalau untuk blogger, kalau blogger dia cara dia lain lah. So ini kalau kita punya tu self hosting, and pergi dekat dashboard masing-masing, terus cari plugin. Okay, so pergi dekat plugin tu, korang boleh terus cari add new. So add new ni kalau korang punya plugin tu belum ada lagi dalam kita punya history ni lah. So kalau macam CA sendiri, CA dah pernah ada, dah pernah install, dah activate. So if you guys belum pernah ada, so korang just search je dekat situ add new, and then korang type jQuery. So nanti dia akan keluar jQuery pin it button for image, dan dia akan keluar install, dan korang terus activate, and then korang pergi balik dekat plugin tadi yang belah kiri tu. So plugin belah kiri tu korang cari install plugin. So install plugin, korang search dekat situ jQuery, dia akan keluar yang kita dah install dan activate. And then dalam tu ada banyak setting tau bahagian atas. So korang pilih yang visual, so korang edit yang dalam visual tu sahaja. Alright, okay. So dekat visual tu korang tak perlu edit banyak benda pun, sebab dia dah default setting dia dah cantik dah. So korang just adjust dia punya bentuk, shape pin itu, icon tu, dan juga korang nak letakkan dia sebagai permanent punya icon atas image tu, ataupun korang nak sorok image tu. So kalau yang CA punya sorok. So bila cursor tu dekat image tu sahaja, baru dia akan keluar. Dia akan tiba-tiba macam muncul lah transparent kan. Kalau ada sendiri punya gambar pun boleh, korang just klik dekat import tadi tu. Alright, so dekat sini korang ikut lah, korang nak adjust apa. Tapi dekat bahagian icon tu ada satu je yang betul-betul untuk free. Kalau nak yang bentuk lain kena berbayar. So nak jimat, korang pergi import, korang upload lah gambar yang image yang icon yang korang suka. Alright, just simple-simple je dekat bahagian sini. And then so CA punya bentuk bulatan dan luaran dia pun bulat, senang, cantik, minimalist gitu. And then dekat bahagian bawah tu, ikutlah korang nak set dia dekat bahagian left, right or in the middle, tengah-tengah. So dekat bahagian pin it button position, so CA pilih left lah, senang, cantik dekat belah kiri, dan dia tidak mengganggu di pertengahan tu. Alright, so itu saja tutorial kali ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum.